Fadhli Shaari tegaskan tiada ahli atau pemimpin parti terlibat GISB. Menteri Kesihatan minta orang awam tegas tapi jangan sampai bergaduh berhubung teguran isu merokok di premis. Teo Nie Ching wanita pertama terajui kepimpinan DAP Johor. Fahmi Fadzil berkata fungsi J-KOM akan diteliti semula dari sudut organisasi dan perjawatan. Antara Loke minta polemik penubuhan Kerajaan Perpaduan di Johor dihentikan. ISSI anjur dialog pemikir bersama IAIS beri tumpuan hubungan Pakistan dan Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam NextStep News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform NextStep Malaysia. Tidak ada ahli PAS yang terlibat dengan GISB. Yang terlibat sudah keluar dari PAS. Kenyataan ringkas itu dari Ketua Penerangan PAS Pusat Ahmad Fadhli Shaari yang diberikan bagi mengulas sama ada terdapat ahli atau pemimpin parti itu yang didapati terlibat dalam GISB. Tegasnya, tiada ahli maupun pemimpin PAS yang terlibat dengan pergerakan yang didapati menyimpang daripada ajaran Islam sebenar. Bagaimanapun katanya, ada beberapa individu yang dikesan terlibat dengan GISB selepas mereka keluar daripada PAS. Beliau berkata demikian dalam sidang media munakasyah ucapan dasar Presiden PAS ke-70 peringkat negeri Selangor di Pusat Konvensyen Bangi. Media sebelum ini melaporkan pihak polis telah melancarkan op global awal bulan lepas dan telah menyerbu rumah amal di seluruh semenanjung yang dikaitkan dengan GISB kerana disyaki terlibat dalam kegiatan eksploitasi kanak-kanak serta agama. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad menasihatkan orang awam untuk bertegas tetapi jangan sampai bergaduh jika mahu menegur individu yang masih berdegil dan merokok di premis makanan. Katanya, beliau cakna dengan laporan orang awam yang risau kemungkinan berlaku pergaduhan jika perokok ditegur. Justru beliau berkata, meskipun sukar, namun beliau menasihatkan untuk mengelak daripada bergaduh, mengambil gambar dan kemudian melaporkan kepada Kementerian Kesihatan KKM. Jelasnya, KKM kini sedang menguatkuasakan Akta Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2024, Akta 852 dan tindakan akan diambil buat perokok yang melanggar peraturan. Menurutnya, sehingga 5 Oktober 2024, sebanyak 6,245 premis telah diperiksa dan 12 kompaun dikenakan terhadap individu yang merokok di premis larangan merokok. Bagi premis pula, menurut Dr. Zulkifli, setakat ini KKM hanya memberikan amaran kerana masih dalam fasa pendidikan, namun tindakan tegas akan diambil bermula 1 April 2025. Ahli Parlimen Kulai Teo Nie Ching dipilih sebagai ketua DAP Johor sekaligus menjadikannya wanita pertama menerajui kepimpinan negeri itu. Beliau yang juga timbalan Menteri Komunikasi dipilih oleh 15 calon yang mendapat undi tertinggi daripada delegasi DAP Johor. Manakala, Ahli Parlimen Keluang Wong Shuki dipilih menjadi timbalannya. Dalam kenyataan, Teo berkata 7 wanita dipilih menerajui kepimpinan DAP Johor bagi penggal 2024-2027 mewakili 45% daripada 20 ahli jawatan kuasa negeri. Katanya, peratusan wakil wanita dalam pimpinan DAP Johor disifatkan tertinggi dalam kalangan negeri lain. Teo meraih 692 undi iaitu ketiga tertinggi selepas Ahli Majlis Bandaraya Iskandar Puteri Eng Siam Luang 762 undi dan Adun Setulang 3 penggal Andrew Cheng 717 undi. Menteri Komunikasi Fahmi Fadzil berkata fungsi Jabatan Komunikasi J-KOM akan diteliti semula.
Katanya, antara penyelarasan itu adalah dari sudut perjawatan dan organisasi dan dalam masa sama berhasrat untuk memindahkan semula secara fizikal pejabat J-KOM ke Kementerian Komunikasi. Mengulas pelantikan Ketua Pengarah J-KOM yang masih kosong, Fahmi berkata jawatan itu kini dipangku timbalan Ketua Pengarah Ismail Yusof sambil tidak menentukan tempoh masa bagi pelantikan baru. Pada 23 September lalu, Ketua Pengarah agensi itu, Muhammad Khairuddin Uthman, ditamatkan kontrak selepas 6 bulan dilantik. Difahamkan setakat ini pihaknya masih belum ke arah itu dan beliau sudah meminta Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi, Dato' Muhammad Fauzi Mat Isa untuk meneliti struktur J-KOM untuk dibuat penyelarasan semula. Ketua Setiausaha Agong DAP Anthony Luke Siufuk meminta polemik penubuhan Kerajaan Perpaduan di Johor dihentikan selain selesa memainkan peranan sebagai wakil pengimbang dalam Dun Johor. DAP tidak pernah mencadangkan Kerajaan Perpaduan ditubuhkan di Johor yang kembali dibangkitkan segelintir pihak susulan kemenangan Barisan Nasional BN pada PRK Dun Mahkota pada September lalu. Menurutnya, semua pihak perlu menerima hakikat Kerajaan Johor yang diketuai Dato' On Hafiz Ghazi ditubuhkan sebelum penubuhan Kerajaan Perpaduan peringkat persekutuan apabila BN menang pada PRN 2022. Selepas kemenangan BN yang mewakili Kerajaan Perpaduan pada PRK Mahkota 28 September lalu, Ketua Pemuda Amanah Hasbi Muda berharap Kerajaan Perpaduan di Johor dapat diwujudkan selari dengan persekutuan. Beliau dipetik berkata kemenangan calon BN Syed Hussein Syed Abdullah itu adalah hasil usaha keras semua pihak dalam Kerajaan Perpaduan. Pada September tahun lalu, On Hafiz dilapor berkata tiada keperluan untuk Johor menubuhkan Kerajaan Perpaduan pada ketika ini kerana Kerajaan Negeri ditubuhkan selepas PRN yang ditubuhkan sebelum PRU15. Institut Kajian Strategik Islamabad ISSI telah menganjurkan dialog pemikir antara Pakistan dan Malaysia bersama rakan sejawatannya dari Malaysia, Institut Kajian Tinggi Islam Antarabangsa Malaysia IAIS yang diketuai Dr. Mazli Malik. Difahamkan ia memberi tumpuan kepada hubungan antara Pakistan dan Malaysia serta hubungan yang semakin berkembang antara Pakistan dan ASEAN. Satu pembaharuan memorandum persefahaman MOU antara ISSI dan IAIS menandakan kemajuan yang stabil dalam kerjasama mereka yang bertujuan untuk mengukuhkan pelbagai aspek hubungan antara Pakistan dan Malaysia serta mempererat kerjasama antara kedua-dua institut pemikir. Ketua Pengarah ISSI, Duta Sohail Mahmud mengalu-alukan kehadiran delegasi yang terhormat dengan menyatakan bahawa dialog itu merupakan detik penting dalam hubungan yang semakin berkembang antara ISSI dan IAIS. Beliau menyatakan penghargaan terhadap lawatan fizikal yang pertama yang bertepatan dengan lawatan bersejarah Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Pakistan. Sementara itu, Masli menekankan kepentingan diplomasi budaya dan menekankan pentingnya kerjasama antara pemikir dalam menangani cabaran serantau dan global, meningkatkan persefahaman serta memajukan hubungan Malaysia-Pakistan, khususnya dalam bidang pendidikan IT, AI dan pelancongan. Beliau optimis tentang kerjasama masa depan, terutama di ASEAN, ketika Malaysia bersiap sedia untuk mengambil alih jawatan pengerusi pada tahun 2025. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NextStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NextStep Malaysia dan subscribe YouTube NextStep TV. NextStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.